Oke, okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat berpuasa kepada semua. Okay, hari ini cikgu akan sambung pembelajaran yang seterusnya, yaitu bab 3 dengan tajuk uang, bank dan juga pendapatan individu. Jadi untuk hari ini cikgu akan masuk terlebih dahulu topik 3.1, yaitu wang dan bank. Jadi sebelum kita masuk kepada wang, cikgu mau tanya dulu. Siapa tahu sebelum kita menggunakan wang, apakah sistem yang kita guna pakai? Siapa belajar sejarah, cikgu rasa kamu tahu yang sebelum kita menggunakan wang, kita menggunakan sistem barter, B-A-R-T-E-R, barter, okay? Apa ini sistem barter ini? Sistem barter ini ialah satu sistem yang menukarkan barang dengan barang, okay? Tapi sistem barter ini dia mempunyai banyak kelemahan. Sebab itulah kita beralih kepada wang. Antara kelemahan-kelemahan sistem barter, yang pertama ialah barang tidak tahan lama. Contoh cikgu bagi, macam kita ingin dapatkan bahan-bahan mentah macam sayur-sayuran dan juga ikan contohnya. Kita ingin tukarkan, kita ada ikan, kita ingin dapatkan sayur. Orang lain pula kena ada sayur dan juga kena ada ikan. Tapi untuk kita jumpa orang ataupun individu lain yang mempunyai kehendak yang sama dengan kita, barang yang kita ada itu mungkin sempat rosak. Itu kita panggil sebagai barang tidak tahan lama. Jadi itu ialah kelemahan sistem barter yang pertama. Yang kedua, kelemahan kedua ialah masalah untuk kita membawa barang. Dulu-dulu kan kita tidak ada kenderaan untuk mudah membawa satu barang ke tempat yang lain, kan? Contoh kita ada lembu. Kita ada lembu yang ingin ditukarkan dengan ayam. Lembu tu kan besar. Jadi kalau kita ingin bawa lembu ini untuk tukarkan kepada orang lain yang mempunyai ayam, dia akan mengambil masa yang lama. Sebabnya wujud kesukaran untuk membawa barang, kerana mungkin barang kita ada barang yang besar. Okey, masalah ketiga pula ialah masalah kehendak yang serentak. Macam cikgu cakap di awal tadi, kan, kita kena cari orang yang ada keinginan untuk tukar benda yang kita ada. Cikgu ada sayur, Pak Abu ada ikan. Pak Abu ingin sayur, cikgu pula ingin ikan. Dia kena ada dua-dua kehendak yang serentak baru boleh berlaku pertukaran. Sebab itu sistem barter ini mempunyai masalah kesukaran kehendak yang serentak. Okey, yang keempat pula ialah kesukaran menentukan kadar pertukaran. Kita guna kes lembu tadi. Okey, cikgu ada lembu, kan? Seekor lembu yang, tapi cikgu hanya ingin dua ekor ayam. Jadi macam mana cikgu mau tukarkan cikgu punya lembu seekor ni dengan dua ekor ayam? Sebab itulah wujudnya masalah menentukan kadar pertukaran. Okey, kelemahan kelima sistem barter, ya, ialah kesukaran membahagikan barang kepada unit yang lebih kecil. Tadi cikgu ada lembu satu ekor tu, kan? Macam mana cikgu hanya inginkan dua ekor ayam. Bagaimana cikgu ingin tukarkan dia kepada unit yang lebih kecil? Kena cikgu kena potong beberapa bahagian. Tapi kalau cikgu potong beberapa bahagian pun, mungkin cikgu bagi dia, okey, satu bahagian lembu ini untuk dua ekor ayam. Bagaimana dengan bahagian-bahagian lembu yang lain? Kalau tidak ada orang yang inginkan ketika itu juga, jadi dia akan rosak. Jadi itu ialah lima kelemahan utama sistem barter, sehingga kita beralih kepada wang. Tapi apa ini wang ni? So, wang ialah satu komoditi ataupun benda yang diterima umum untuk dijadikan alat pertukaran. Okey? Kalau sesuatu benda itu tidak diterima oleh orang ramai, bermakna dia bukan wang. Contoh, ada tiga jenis wang, ya. Pertama ialah wang shilling yang kamu selalu guna tu. Kedua ialah wang kertas yang kamu pun selalu guna hari-hari bawa pergi sekolah. Dan yang ketiga ialah deposit semasa. So, deposit semasa ini ialah cek. Okay? Cek ini selalunya digunakan oleh individu-individu yang perlu untuk mengeluarkan sejumlah wang yang besar. Contoh macam RM10,000. Adakah orang pergi masuk dalam mall shopping bawa RM10,000? Jarang. Okay? Sebab ia akan melibatkan risiko keselamatan dan juga ruang. Jadi selalunya orang akan gunakan cek untuk sejumlah nilai yang besar. Okey, itu ialah tiga jenis wang.
shilling, wang kertas dan juga deposit semasa. Tapi semua ini mesti diterima umum barulah boleh dipanggil sebagai wang. Cikgu bagi contohlah. Kalaulah emas. Okey, emas ni. Adakah emas ini boleh kita gunakan sebagai wang? Contoh kita pergi membeli belah di Padini, masuk ke dalam Padini kan. Tiba-tiba alamak, duit cash tidak ada. Pergi kaunter, cik boleh saya bayar guna saya punya gelang emas ni? Adakah orang di kaunter tu akan terima? Kalau dia tidak terima bermaksud emas ini bukan wang. Sebab tadi kalau kita perasan, definisi wang ialah komoditi ataupun benda yang diterima umum oleh masyarakat sebagai alat perantaraan pertukaran. Jadi kalau tidak diterima bermaksud dia bukan wang. Jadi sekarang ni selesai mengenai maksud wang. Sekarang cikgu akan tunjukkan kepada kamu ciri-ciri wang dan juga fungsi wang. Okey, pertama kita lihat terlebih dahulu ciri-ciri wang. Ciri pertama diterima umum lah. Okey, wang itu hanya boleh kita anggap sebagai wang kalau ia diterima oleh seluruh masyarakat. Okey, yang kedua ia mudah dibawa. Wang ini ringan dan kecil, jadi dia sangat senang dibawa. Yang ketiga pula tahan lama. Selagi kita tidak rosakkan ataupun koyakkan wang itu, wang memang tahan lama. Ciri keempat pula ialah mudah dibahagikan. Senang kan kalau kita mahu beli sesuatu barang, sangat senang untuk kita bahagikan kita punya wang ikut barang yang kita ingin beli. Yang seterusnya pula, yang kelima ialah kestabilan nilai. Wang kita memang mempunyai nilai yang stabil. Dan yang akhir sekali, iaitu ciri yang keenam, ialah penawaran yang terhad. Okey. Okey, sekarang pula kita pergi lihat fungsi wang. Okey, fungsi wang ada empat kesemuanya. Yang pertama sekali sebagai alat perantaraan pertukaran. Yang ini pun tadi sudah termasuk dalam definisi wang. Yang mana memanglah kita gunakan wang untuk kita tukarkan dengan barang yang lain. Contoh, kita ingin beli beg sekolah. Ya, jadi kamu kena ada wang untuk mendapatkan beg sekolah itu. Itu kita panggil sebagai alat perantaraan pertukaran. Yang banyak digunakan dalam memudahkan urus niaga dalam sektor ekonomi. Okey, fungsi kedua pula ialah alat ukuran nilai. Senang. Kan, contoh kita bawa RM50, kita ingin beli 4 batang pen. Kalau satu batang pen berharga RM2.5, kita hanya perlu bayar RM10. Jadi kita akan dapat baki lagi RM40. Okey, tidaklah macam dulu kan. Potong-potong lembu, lepas tu nanti bahagian yang lain mungkin akan rosak. Okey, fungsi ketiga ialah alat penyimpan nilai. Okey, alat penyimpan nilai ini merujuk kepada wang yang tahan lama untuk kita gunakan pada masa hadapan. Nah, kita simpan sekarang dan kita boleh gunakan pada masa hadapan. Okey. Fungsi yang terakhir iaitu alat bayaran tertunda pula. Maksudnya di sini kita kadang-kadang beli barang secara ansuran. Maksudnya secara kredit. Kita bayar secara ansuran. Jadi, wang kita boleh gunakan sebagai alat bayaran tertunda dengan membayar ansuran secara setiap bulan. Jadi itu akan memudahkan kita untuk mendapatkan sesuatu barang menggunakan wang. Okey, tadi cikgu sudah tunjukkan kamu mengenai ciri-ciri wang dan juga fungsi wang. Sekarang pula kita akan masuk ke topik 3.12 iaitu fungsi bank pusat. Jadi setiap negara ni dia ada bank pusat tersendirilah. Untuk kita di Malaysia, bank pusat kita ialah Bank Negara Malaysia. Jadi ada 5 fungsi utama bank pusat yang akan cikgu tunjukkan kepada kamu. Okey, ada 5 fungsi bank pusat. Pertama, mengeluarkan mata wang. Kedua, mengawal kestabilan nilai mata wang. Ketiga, mengawal kestabilan ekonomi. Yang keempat, menjadi jurubank kepada kerajaan. Dan yang kelima ialah menjadi jurubank kepada bank perdagangan. Jadi kita boleh rangkumkan dia sebagai 3M dan 2J. Sekarang kita akan terus ke penerangan dengan lebih mendalam ya mengenai fungsi-fungsi bank pusat. Okey, untuk fungsi pertama iaitu mengeluarkan mata wang, bank negara berfungsi untuk mencetak ringgit Malaysia dengan memastikan wang ringgit Malaysia itu mencukupi di pasaran. Okey, untuk fungsi kedua dan ketiga iaitu mengawal kestabilan nilai mata wang dan juga ekonomi, ada 3 kaedah yang digunakan oleh bank pusat ya. Yang pertama ialah mewujudkan sandaran minimum. Apa itu sandaran minimum? Ini ialah satu keadaan yang mana bank negara dia memperuntukkan berapa nilai sandaran minimum yang diperlukan dalam negara kita. Untuk kita di Malaysia, BNM telah letakkan bahawa
sandaran minimum ialah 80.59%. Maknanya, setiap kali BNM ingin mencetak RM100, kita perlu ada satu sandaran minimum bernilai RM80.59. Tidak kiralah dia ialah emas ke, pertukaran asing ke, milikan hak pengeluaran khas ataupun rizab kumpulan wang antarabangsa. Yang mana itu ialah kita punya rizab antarabangsa. Okey, yang kedua, campur tangan dalam pasaran pertukaran asing ataupun forex. Ini ialah satu keadaan bila mana nilai ringgit Malaysia itu jatuh, maka Bank Negara Malaysia akan membeli ringgit Malaysia di pasaran wang antarabangsa. Dengan cara dia jual dolar Amerika Syarikat. Kenapa kerajaan buat begitu? Okey, bila kita beli kita punya mata wang sendiri, bermakna kita akan dapat mengurangkan jumlah mata wang kita beredar di pasaran antarabangsa. Jadi konsepnya dalam permintaan, kalau kita punya barang itu sedikit dan orang masih perlukan, maka harganya akan naik. Itu ialah cara bagaimana BNM ingin mengawal kestabilan ringgit Malaysia. Manakala yang ketiga, iaitu mengawal inflasi, Bank Pusat dia akan memastikan kadar inflasi dalam negara berada pada paras yang terkawal dengan menggunakan alat dasar kewangan, sama ada alat dasar kewangan menguncup ataupun alat dasar kewangan mengembang. Yang ini kamu akan belajar dengan lebih mendalam ketika kamu di tingkatan 5 lah. So itu ialah tiga kaedah bagaimana Bank Pusat menstabilkan nilai mata wang dan juga kestabilan ekonomi. Baiklah, fungsi Bank Pusat yang seterusnya ialah jurubank kepada kerajaan. Okey, dalam menjadi jurubank kepada kerajaan ini, ada 5 lagi peranan yang perlu dilakukan oleh Bank Pusat. Pertama sekali, mentadbir akaun negara. Kita ada 2 jenis akaun negara yang akan ditadbir oleh Bank Pusat, iaitu akaun kewangan, akaun yang merekodkan semua hasil dan perbelanjaan kerajaan, dan juga akaun kedua ialah akaun pinjaman, yang mana ia mengandungi segala rekod pinjaman yang dibuat oleh kerajaan. Okey, peranan kedua sebagai jurubank kepada kerajaan ialah memberi pendahuluan sementara. Okey, bermaksud kalau kerajaan dah hutang, BNM boleh memberi pinjaman tapi perlu dibayar balik oleh BNM dengan tempoh tidak lewat daripada 3 bulan. Okey, seterusnya mengurus hutang negara. Ini macam biasalah, Bank Pusat akan membantu untuk memperoleh pinjaman melalui jual surat jaminan kerajaan ataupun bil-bil perbendaharaan kerajaan bagi mendapatkan modal kepada kerajaan. Peranan keempat ialah memberi nasihat pelaburan. BNM akan cuba untuk cari apa-apa peluang projek pelaburan di luar negara yang berpotensi yang boleh dilaburkan oleh kerajaan. Manakala yang akhir sekali ialah mengurus pertukaran asing, yang mana Bank Pusat akan memastikan rizab antarabangsa itu sentiasa mencukupi untuk kegunaan negara. Baiklah, kita beralih kepada fungsi Bank Pusat yang terakhir, iaitu jurubank kepada Bank Perdagangan. Dalam fungsi ini, dia ada 3 peranan. Yang pertama, menyediakan akaun penjelasan antara bank. Okay? Ini bermaksud akaun penjelasan ini akan digunakan oleh bank untuk membayar hutang sesama bank yang lainlah akibat pengeluaran cek. Yang kedua ialah untuk menjaga rizab berkanun. Nah, rizab berkanun ni ialah satu simpanan wajib Bank Perdagangan di Bank Pusat pada kadar tertentu. Di Malaysia sekarang kadarnya ialah 4%. Nah, jadi contoh, setiap RM100 yang disimpan oleh Bank Perdagangan macam Maybank simpan, CIMB simpan, mereka perlu menyimpan sebanyak RM4 ke Bank Negara Malaysia. Itu kita panggil sebagai rizab berkanun. Manakala fungsi yang terakhir sebagai jurubank kepada Bank Perdagangan ialah sumber pinjaman terakhir kepada Bank Perdagangan. Kalau Bank Perdagangan itu mengalami masalah kekurangan tunai, mereka boleh meminjam melalui Bank Pusat. Okay. Jadi cikgu harap kamu boleh faham 5 fungsi Bank Pusat. Cikgu ulang semula, yang pertama ialah Bank Pusat ini mengeluarkan mata wang. Yang kedua, Bank Pusat mengawal kestabilan nilai mata wang. Yang ketiga, Bank Pusat mengawal kestabilan ekonomi. Yang keempat, jurubank kepada kerajaan. Dan yang kelima, jurubank kepada Bank Perdagangan. Jadi ingat, formula untuk kita ingat fungsi Bank Pusat ini ialah 3M dan 2J. Jadi cikgu harap kamu boleh ingat itu. Sekarang pula kita akan masuk ke
fungsi bank perdagangan. Jadi bank pusat itu ialah ketua kepada, kita anggap sebagai ketua kepada bank-bank yang ada di Malaysia ini. Bank perdagangan lah, bank perdagangan ini dia contoh dia macam Maybank, macam CIMB Bank, RHB Bank, yang mana bank-bank ini sebenarnya ialah satu institusi kewangan milik swasta yang bermotifkan keuntungan. Bank perdagangan, cikgu ulang semula, ialah institusi kewangan yang bermotifkan keuntungan. Ada banyak sebenarnya, bila kamu jalan-jalan ke bandar ataupun ke pekan, kamu boleh perhatikan di sekeliling kami itu banyak bank. Jadi sekarang kita akan bincangkan apakah fungsi-fungsi bank perdagangan. Baiklah, fungsi pertama bank perdagangan ialah menerima deposit. Jadi ada tiga jenis deposit yang boleh diterima dalam tiga jenis akaun, iaitu yang pertama akaun simpanan. Akaun simpanan ni yang selalu kita guna, yang paling biasa, yang mana kita boleh simpan wang bila-bila masa dan kita boleh ambil wang bila-bila masa. Yang kedua pula ialah akaun simpanan tetap. Akaun simpanan tetap ni kita ada sejumlah wang ya yang kita perlu simpan yang lebih tinggi nilainya berbanding akaun simpanan, yang mana dia punya faedah lebih tinggi berbanding akaun simpanan lah. Akhir sekali ialah akaun semasa. So akaun semasa ini selalunya digunakan oleh usahawan yang mana mereka memerlukan kemudahan cek dan juga kemudahan overdraft. Selalunya untuk usahawan ini mereka perlu bayar sejumlah wang yang besar, contohlah macam RM20,000. Jadi susah untuk kita bawa wang tunai sebab yang besar dan banyak RM20,000 itu, jadi mereka akan gunakan cek. Okey, kemudahan overdraft pula digunakan untuk membayar jumlah barangan yang lebih tinggi berbanding jumlah yang ada disimpan dalam akaun semasa mereka. Contohlah mungkin harga barang tu RM25,000 tapi yang tinggal dalam akaun semasa dia hanya RM18,000. Jadi mereka boleh gunakan kemudahan overdraft. Okey, fungsi kedua bank perdagangan ialah memberikan pinjaman. Ada 6 bentuk pinjaman yang boleh diberikan. Yang pertama overdraft, ni yang cikgu cakap tadilah. So overdraft ini ialah kemudahan mengeluarkan wang lebih daripada baki simpanannya berdasarkan had yang telah ditetapkan oleh bank. Ada dia punya had lah. Jadi kamu boleh nampak apa kelebihan dan juga kekurangan overdraft ini dengan merujuk muka surat 134 buku teks. Okey, yang kedua pula ialah pinjaman peribadi. Pinjaman peribadi ini dia boleh dimohon oleh individu yang berumur 18 tahun ke atas dan ada pendapatan yang tetap. Selalunya kita buat pinjaman ni mungkin untuk kos pendidikan. Ada juga orang yang mau kahwin, dia buat pinjaman peribadi. Okey, pinjaman ketiga ialah pinjaman bercagar. Ini yang melibatkan jumlah yang besar lah. Contoh macam kita mau beli rumah ataupun beli tanah. Jumlahnya sangat besar, jadi kita kena ada cagaran. Kalau kita gagal bayar balik, kita punya harta boleh dilelong. Okey, pinjaman yang keempat ialah pinjaman kenderaan ataupun kemudahan sewa beli. Selalunya bank perdagangan bagi kemudahan sehingga 90%. Jadi boleh bayar deposit 10% dan kita dapat pinjaman 90%. Okey, seterusnya yang kelima ialah pinjaman kad kredit. Okey, pinjaman kad kredit ini selalunya kita gunakan untuk memudahkan kita punya belian barang lah dan dia ada had tertentu, tapi dia punya charge untuk kad kredit adalah sangat tinggi. Seeloknya kita tidak menggunakan pinjaman kad kredit. Dan akhir sekali ialah mendiskaunkan bil pertukaran. Maksudnya sini bank membeli bil pertukaran pada harga yang lebih rendah berbanding harga muka. Jadi bank akan dapat keuntungan sedikit daripada pembeli. Okey, itu ialah 6 bentuk pinjaman yang boleh diberikan oleh bank. Sekarang pula kita lihat fungsi ketiga iaitu menerima dan juga membuat bayaran. Jadi dalam menerima dan membuat bayaran ini, kita boleh gunakan beberapa cara seperti sistem cek, arahan kepada bank, pindahan kredit ataupun pindah perintah sedia ada. Ini cikgu harap kamu boleh rujuk dengan lebih mendalam dalam buku teks. Okey, manakala perkhidmatan terakhir ialah perkhidmatan seperti perbankan internet, pelaburan emas, urus niaga saham, unit amanah, penulisan wasiat, perkhidmatan insurans dan juga urusan
bayaran ekspor dan impor. Jadi itu ialah antara fungsi-fungsi bank perdagangan. Tolong baca dengan lebih teliti dalam buku teks. Cikgu ingin buat satu lagi penambahan selain daripada fungsi bank perdagangan tadi, dalam bank perdagangan juga kita ada satu prinsip yang kita panggil sebagai prinsip perbankan Islam, yang mana boleh digunapakai dalam sistem bank-bank perdagangan yang adalah. Jadi untuk prinsip perbankan Islam ini dia ada empat ya, iaitu pertama sekali dia ada wadiah, yang kedua mudarabah, ketiga bai bithaman ajil, dan yang keempat ialah takjiri. Jadi empat-empat ini kita boleh mudahkan untuk kamu ingat dengan menggunakan formula wamut baitak. Okey? Cikgu akan tunjukkan penerangannya. Baiklah, untuk prinsip pertama iaitu wadiah. So wadiah ini ialah pemegang amanah lah, yang mana bank bertindak untuk jaga harta pelanggan. Ha, bank tidak akan bayar pulangan, tapi pelanggan mungkin akan menerima hibah ataupun hadiah daripada bank. Contoh macam kita buat akaun semasa, kita buka akaun simpanan tu, itu ialah satu bentuk prinsip perbankan Islam yang kita panggil sebagai wadiah. Yang kedua ialah mudarabah. Mudarabah ini ialah satu perkongsian untung. Okey, yang mana bank akan bertindak untuk melabur dan juga memberikan modal kepada mana-mana pelaburan yang dirasakan akan memberikan keuntungan. Jadi keuntungan itu akan dibagikan antara bank dengan pelanggan ikut nisbah yang telah dipersetujui. Contohnya macam akaun pelaburan am dan juga akaun pelaburan khas. Okey, prinsip ketiga ialah bai bithaman ajil, jualan secara ansuran. Selalunya kan bank melalui tadi mudarabah, mereka ada projek kan, contoh macam rumah. Jadi bank akan menjual barang kepada pelanggan dengan pembayaran tertangguh pada harga tertentu. Projek itu dimiliki oleh bank tersebut, jadi bank akan jual lah menggunakan margin keuntungan yang telah ditetapkan. Jadi kita selaku pembeli akan bayar secara ansur mengikut syarat yang telah ditetapkan. Contohnya macam pembiayaan perumahan kah, ataupun kita buat instrumen deposit bola niaga. Okey, itu ialah bentuk bai bithaman ajil. Okey, prinsip yang keempat pula ialah takjiri ataupun pindah milik harta sewa. Pindah milik harta sewa ni bank akan belikan dulu aset itu, kemudian akan disewakan kepada pelanggan. Dan selepas tamat tempoh sewaan, barang ataupun harta tersebut akan dipindah milik kepada pelanggan. Nah, contohnya macam pembelian kenderaan, pembelian mesin untuk kilang. Nah, selalunya murid akan tanya cikgu, cikgu apa beza bai bithaman ajil dengan takjiri ni cikgu? Sama sahaja pun. Jadi bezanya ialah bai bithaman ajil ini selalunya walaupun dia jualan secara ansuran juga, tapi itu ialah jualan yang direct daripada bank. Dan juga selalunya akan melibatkan sejumlah wang yang besar. Contoh macam rumah kan, selalunya 200,000 ke atas. Kalau takjiri, bank belikan dahulu baru sewakan. Itu pindah milik atas sewa. Dan jumlahnya itu adalah lebih kecil berbanding bai bithaman ajil. Contoh macam kenderaan bawah 100,000. Jadi itu ialah beza antara bai bithaman ajil dan juga takjiri. Okey, kita sudah sampai di penghujung pembelajaran. Okey, untuk hari ini cikgu buat rangkuman apa yang sudah kita belajar. Pertama ialah apa itu sistem bata, kelemahan sistem bata. Lepas tu kita juga sudah belajar mengenai ciri-ciri wang dan juga fungsi wang. Lepas tu dalam fungsi bank pusat, dia ada 5 fungsi utama bank pusat yang kamu kena ingat. Lepas tu kita ada juga fungsi bank perdagangan dan juga prinsip bank Islam, prinsip perbankan Islam yang perlu untuk kamu fahami. Jadi selesai pembelajaran untuk hari ini, cikgu harap kamu boleh buat ulang kaji dan cikgu akan berikan link yang kamu boleh cuba untuk jawab selepas ini. Jadi sekian, itu sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Semoga kita berjumpa lagi di pembelajaran akan datang. Bye, terima kasih.